tiada timbul isu kesukaran kepada mana-mana syarikat atau pengeluar produk dalam proses permohonan atau pembaharuan persijilan halal produk mereka. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Mujahid Yusof berkata pelbagai pendekatan untuk tujuan itu telah diperkenal bagi memudah cara permohonan. Selain boleh dilakukan secara dalam talian, kerajaan melalui Jabatan Kemajuan Agama Islam JAKIM turut menyediakan beberapa kaedah seperti program built-in system bagi membantu golongan peniaga. Jadi isu mengatakan benda itu susah dan apa sebenarnya tidak timbul. Dan sudah tentulah kami menjaga standard halal. Bila dia nak renew, kami nak kena cek baliklah. Kita bukan asal dia renew, kita bagi. Sebab kita akan ada pemantauan. Sama ada secara mengejut ataupun pemantauan yang memang tersusun. Beliau merasmikan Karnival Yumatik 2.0 di Masjid Muhammad Al-Fatih di Meru, Ipoh. Datuk Seri Mujahid turut menegaskan setiap syarikat dan pengeluar produk yang memohon persijilan masih perlu melalui prosedur operasi standard SOP ditetapkan bagi menjaga kualiti sijil daripada disalahguna.